Ya, kita bersua kembali. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan memberi jaminan sebarang pengesahan halal daripada pihak berautoriti telah melalui prosedur dan syarat yang ketat sebelum sesebuah syarikat dibenar mendapatkan pensijilan halal yang diiktiraf. Timbalan menterinya, Datuk Seri Ahmad Hamzah berkata, pensijilan halal di negara ini sentiasa relevan dan diiktiraf dunia kerana syarat yang ketat dan dikawal selia dengan baik. Untuk kementerian, kita memang cukup terang. Bahkan kita mempunyai satu garis panduan yang cukup ketat. Bukan mudah untuk mendapat sijil-sijil ataupun FG. Bahkan untuk maklumat semua, semua kilang-kilang yang mengeluarkan barangan halal keperluan negara diaudit dari masa ke semasa. Ini sekurang-kurangnya 3 tahun sekali. Kita audit. Walaupun pada masa audit tu dia okey, tetapi the next audit, kalau didapati tidak mematuhi peraturan-peraturan, kita akan membatalkan arus jalan mereka. Datuk Seri Ahmad merasmikan kempen promosi perniagaan kecil tempatan Negeri Melaka di Bandar Hilir. Seramai 44 peniaga dibenarkan membuka perniagaan mereka secara percuma di kawasan letak kenderaan selama 2 bulan bermula semalam. Inisiatif ini bagi membantu peniaga kecil yang terjejas susulan pandemik COVID-19.